perpaduan salam harapan, terima kasih pada acara majelis, kehakiman berkarisma, dan hadirin yang dirahmati. Pelita tanpa mulia dan sungguh tiadalah benderang cahaya. Sebab itulah kedua-duanya sehati bersatu melimpahkan cahaya dan sejiwa menyulut malam yang terbentang. Lantaran itu, dengarkanlah tajuk pidato saya, Sehati Sejiwa. Tajuk ini mendukung makna bahawa rakyat Malaysia yang berbilang bangsa, ras dan budaya diikat dengan nilai kekitaan dalam suasana keharmonian, seterusnya membuktikan rasa sehati dalam hidup bersama dan sejiwa dalam erti kata sebagai bangsa Malaysia. Hadirin, isi pertama, sehati. Kisah kuda dan darah sanggup sehidup semati dikerana kasih untuk ikat di jiwa dan cinta di hati. Namun, kisah kita apa kurangnya dikerana perpaduan yang kita semai terkalung indah dengan namanya bangsa Malaysia. Kita sanggup mengikat janji menabur khidmat bakti dan seiring hasrat agar terus sehati. Maka bunga-bunga muafakat kita siramkan agar terus berkembang mekar di taman perpaduan. Akhirnya kita buktikan indeks kelegangan masyarakat 2014 oleh Jabatan Perpaduan dan Integrasi Nasional menghubung kepada 9.2. Benarlah kita bicara. Sesungguhnya muafakat itu berkat. Hadirin, isi kedua, sejiwa. Kata orang lama-lama, apa tanda orang beradat, kasih di jiwa, jadi berikat. Menyadari penyetahuannya bahawa keharmonian masyarakat itu pada jiwa yang diikat padu. Maka program Anak-Anak Malaysia 2017 oleh Jabatan Penerangan Malaysia digerakkan sebagai hasrat menyemaikati sejiwa dengan harapan agar tersemai makna kekitaan daripada pohon perpaduan. Namun, dengan buah kesejahteraan yang berputik dari bunga muafakat, sesungguhnya makna sejiwa itu bagaimana sebenarnya kita mampu bertoleransi dan memahami perbezaan sebagai sesuatu isi ketiga, sehati dan sejiwa. Sesungguhnya, sehati itu bermakna kita mampu mengerti dan saling memahami. Manakala sejiwa, bagaimana kita dapat bertoleransi dengan sesuatu yang kita hargai. Maka, apabila sehati sejiwa digabung erat, bakal melahirkan satu tekad. Jika kalah melahirkan bangsa Malaysia yang bersatu padu dan saling membantu. Bak kata orang, ada hidup berkawan bangsa, sakit senang sangat dirasa, walau terjumit pahat diri yang kadang terasa juga. Ibarat selangkah sama bergerak, selalu perlu berganding, ialah selisih jalan berpaling. Kerana kita yakin dan percaya, apa tanda bangsa terpuji? Bersatu hati yang diuji. Buktinya, laporan indeks belia Malaysia 2015, duit hubungan sosial dan masyarakat mencapai 78.18%. Tak memuaskan, jelaslah sehati sejiwa yang seni. Hadirin, kesimpulannya, sehati sejiwa sebenarnya adalah wajah dan rasa kita sebagai anak Malaysia yang berpegang teguh pada ikrar janji tak setia kepada tanah pusaka tercinta. Maka percayalah, selagi kita menggenggam makna sehati dan sejiwa, tanah pusaka ini tetap milik kita sampai bila-bila. Sekian, salam Paris Pusaka.
대해서 도착할 수가 있습니다.